Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini, saya akan membentangkan satu pertandingan yang dianjurkan oleh Unit Fizik Kolej Matrikulasi Perak, iaitu Home Based Experiment Competition 2022. Okey, apakah yang perlu awak lakukan? Mula-mula sekali, awak perlu pergi kepada URL https://tinyurl.com/mysite2022. Okey, setelah awak masukkan URL tersebut, kita akan pergi kepada Google site Home Based Experiment Competition 2022. Okey, so langkah seterusnya awak akan melihat list of experiment. Di dalam list of experiment, kita menyediakan 6 eksperimen, iaitu lens, diffraction, sound, electrostatic, freefall dan DC circuit. Pada hari ini, saya akan menerangkan mengenai eksperimen yang keenam, iaitu DC circuit. Okey, untuk mendapatkan maklumat yang lebih lanjut, awak boleh menekan butang Learn More. Okey, setelah menekan butang Learn More, apa yang awak akan dapat lihat? Yang pertama, kita akan melihat objektif eksperimen. Okey, dalam eksperimen DC circuit, objektifnya ialah to determine the relationship between voltage across resistor and its current using FET simulation. Okey, so bagaimana kita nak pergi kepada FET simulation? So, sila lihat kepada apparatus yang disediakan. Awak akan tekan butang Go to Simulation, jadi akan terterlah seperti ini. So, di sini ada beberapa apparatus yang telah disediakan seperti wire, bateri, resistor, switch dan lain-lain lagi. Okey, untuk mendapatkan maklumat ataupun penerangan, kita juga menyediakan guide kepada pelajar. Okey, ini adalah guide yang disediakan. Alright, yang pertama, the experiment is conducted fully using the FET simulation. Okey, kalau awak tengok guide yang kedua, you can decide on the number of resistor and also the configuration of the resistor. Okey, seterusnya, you akan using the measuring instrument available in the simulation to measure voltage and current of the resistor. Okey, awak boleh bacalah seterusnya guide-guide yang disediakan. Okey, untuk menyediakan video dan juga untuk plot graf dan analisis, kita menyediakan graphing tool. So, awak boleh menekankan graphing tools ini. Okey, jadi kita akan dapat lihat apakah pilihan-pilihan yang ada bagi membantu kita untuk menyelesaikan tugasan ini. Okey, di sini kita menyediakan video creation and editing. So, kita ada beberapa cadangan, iaitu seperti KineMaster, InShot dan sebagainya. Jadi, para pelajar bolehlah memilih yang mana yang bersesuaian dan dengan kemahiran awak. Okey, seterusnya untuk plotting graph dan juga analyzing data, kita menyediakan tiga pilihan. Yang pertama iaitu Microsoft Excel, Google Sheet dan juga Demos.
untuk mendapatkan tutorial bagaimana untuk menggunakan Microsoft Excel, Google Sheet dan juga Demos, sila tekan button tutorial. Okey, jadi apa yang kita dapat lihat? Okey, di sini kita akan melihat tiga tutorial yang disediakan. Yang pertama, Graphing with Excel, Graphing with Google Sheet dan yang terakhir, Graphing with Demos. Okey, jika ada sebarang masalah, awak boleh bertanyakan dengan supervisor anda. Siapakah supervisor anda? Supervisor anda adalah pensyarah tuturan awak. Okey, jika bukan, awak perlu mendapatkan daripada pensyarah tuturan awak siapakah supervisor awak. Okey, bagi membantu untuk melengkapkan tugasan ini, kita juga menyediakan video guide. Okey, dalam video tersebut, kita mesti mempunyai 5 elemen yang disediakan, iaitu yang pertama, group introduction, objective and apparatus, ketiga, experiment setup and measurement, yang keempat, analisis data dan juga graf, seterusnya conclusion. Okey, jika ada sebarang pertanyaan, awak boleh berjumpa dengan pensyarah tuturan awak ataupun supervisor yang telah ditetapkan. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.